si Ambang di Rebong Hulu Cucok. Jangan lupa subscribe, like dan share pada rakan-rakan anda. Sana.
Kira boleh lah ya. Okey, terima kasih makcik. Okey, seterusnya saya ingin berduet dengan anak-anak. Ya, makcik tu apa? Okey, Nora. RM36. Tu yang dekat masuk je apa tak kamu? Ada ni kan? Nanti lawan saya sikit. Ada voucher. Oh, tengah main. Ini apa sih? Nasi ayam. Ha, mak duduk tengah ni. Bambu kelapa, mi. Kau pun glider ni. Babi. Dan masak lemak kulit lembu. Ikan masin. Ayam goreng. Ayam kicap. Kentang dan suun. Mana-mana. Ini dia orang tak ada ni. Apa bagi aku? Nah, kerabu. Sedap-sedap. Ni buka direbung bila tu? 1 hari bulan 9. 2020. Buka hari apa? Saya buka sekarang ni hari Sabtu, hari Ahad. Seminggu dua kali. Seminggu dua kali ya? Nah. Daripada pukul berapa? Pukul 11 hingga pukul 5 petang. Tapi sambutan? 11 hingga 5 petang lah. InsyaAllah untuk akan datang, kita akan cuba buka malam dan juga hari lain. Selepas PKP lah ni. Anda boleh bawa anak-anak dan keluarga datang ke Direbung Nasi Ambeng.